Assalamualaikum. Kali ni kita nak buat ikan kukus goreng. Makan dengan pulut memang sedap sangat. Senang je nak buat dia. Basuh ikan kembung. Basuh bersih, masuk dalam kuali, bubur garam sikit, air sikit. Bubur lagi ni sekerek. Sekerek tu pecah-pecahkan dulu. Nanti tabu atas dia. Asam keping jangan lupa. Nak bagi rasa dia masam, masin, manis. Okey. Tabulah macam tu. Air tu jangan banyak-banyak. Agak-agak tenggelam sikit ikan tu je. Okey, dah siap. Bolehlah goreng ataupun simpan. Simpan tu bolehlah tahan lama juga. Nak makan baru goreng. Okey, yang dah goreng macam ni lah rupa dia. Walaupun tidak berapa cantik, tapi rasa dia memang sedap. Okeylah, sekian dulu. Jumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa subscribe. Thank you. Bye.